kembali bersama berita perkara. Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan menerima menghadap Duta Besar Arab Saudi ke Malaysia Mahmud Hussein Said Qatan di Istana Negara. Dalam satu kenyataan, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Ahmad Fadil Syamsuddin memaklumkan Sri Paduka Baginda menzahirkan harapan dan juga doa agar Raja Salman Abdul Aziz Al Saud, iaitu penjaga dua masjid suci, dikurniakan kesembuhan segera. Sri Paduka Baginda menzahirkan penghargaan kepada Raja Salman dan Kerajaan Arab Saudi kerana banyak membantu negara ini memerangi penularan COVID-19. Antara menjadi penyumbang terbesar pelaratan perubatan dan bekerjasama dalam usaha membawa pulang rakyat Malaysia ke tanah air. Sehingga kini, seramai 1,222 rakyat Malaysia di Arab Saudi telah selamat pulang ke tanah air menerusi 10 penerbangan khas. Dalam pertemuan sama, Mahmud Hussein mengakui Malaysia merupakan sebuah negara yang patut dicontohi oleh negara-negara Islam lain dari aspek pembangunan. Malaysia telah dipilih Kerajaan Arab Saudi sebagai negara perintis sistem pra-pelepasan e-haji sejak 2017.